Sebahagian besar daripada bajet 2023 merupakan manifesto Warisan Nasional BN berdasarkan kewangan yang mencukupi. Perdana Menteri Datuk Seri Suan Sabri Yaakob berkata, bajet 2023 itu adalah hasil perancangan beliau bersama Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Jadi yang enjin, yang arkitek kepada manifesto ataupun bajet 2023 adalah saya dan Zafrul. Tak ada siapa yang tahu, walaupun menteri-menteri membagi input, tetapi tak ada siapa yang tahu tentang bajet itu sehinggalah bajet itu sebut dibentangkan. Ianya adalah idea daripada saya bersama dengan Datuk Seri Zafrul. Sebab itulah bajet Barisan Nasional adalah bajet yang berpijak di bumi nyata, kerana sebahagian besarnya adalah daripada manifesto daripada bajet 2023. Manifesto BN itu sebahagian besarnya daripada bajet 2023. Perdana Menteri menghadiri kenduri rakyat bersama komuniti Felda Sebertak di Berpahang. Tegas beliau, kerajaan mempunyai dana untuk melaksanakan bajet 2023 seperti yang dijanjikan. Kesejahteraan rakyat, pertumbuhan ekonomi yang stabil, mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan serta pendidikan antara keutamaan manifesto BN pada PRU 15 yang akan dilancarkan malam ini.